Apa kerja? Kita polis ke? Nasya, Dia kecil dah baby. polis. Eh, sebesar selfie pun. Okey, ya, manicure. Besar. Wispa koko. Manicure, pedicure, semua buat. Nasya. Okey, cuba merah satu. Ni pakai ni. Ya, yeah, makan sangat tangan balik. Eh, buat apa kasut tangan? Aku pula cantik. Aku pula cantik. Tak payah kasut tangan. Tak calak-calak muka dah. Okay. Kak Jah, ni hari apa je? Kalau orang tua-tua nak terkukul tengah hari. Hari Khamis. Day yang ke berapa ni? Day 17. 17. Ah, menggeliat. Nak masuk. 18. Menggeliat lah. Okay. Oh, tengok. Oh, jalan dah.